Dealer scammer punned attack Kukup idea. Seorang lelaki kelihatan sengaja mengenakan seorang scammer yang menelefonnya. Siapa sangka gelagatnya mampu membuatkan scammer tersebut terdiam dan kehabisan idea. Dealer scammer punned attack Kukup idea. Syarikat ini telah mendaftar di atas nama Muizah pada hari 10 November 2020 dan telah diluluskan oleh pihak SSM Cawangan Kota Baru Kelantan. Oh, dia dah luluskan dah? Dah luluskan? Maksudnya saya dah ada syarikat lah. Dia tak bagi tahu saya pun dah lulus. Syarikat saya ada. Macam mana? Abang kata diluluskan tahun 2020, maksudnya saya dah ada syarikat lah. Saya ingatkan diorang tak approve lagi. Okey, saya tekan ni boleh dapat penjelasan. Kenapa tak payah sebab kasi kata 15 bulan? Alhamdulillah. Kejap, oh my god. Apa nama awak tadi? Tuan Rashid? Tuan eh? Tuan Rashid Abdullah ya. Saya panggil Tuan ke Rashid ke Abdullah yang mana satu ni? Panggil Tuan sahaja. Okey. Maksudnya saya dah ada syarikat lah tahun 2020 ya? Syarikat ini telah berdasarkan dengan teman Cik Abdul Muiz bin Muhammad. Alhamdulillah. Saya tak tahu pun anda approve. Saya nak, ya Allah, thank you so much tau. Sebab saya tak tahu pun dia approve. Saya ingatkan masih lagi tengah tunggu kelulusan. Tengok-tengok dah ada. Ya Allah, macam... Sorry, saya tahu tuan buat kerja je nak bagi tahu saya pasal cukai, tapi ya Allah, saya macam bersyukur sebab saya dah lama nak ada syarikat sendiri tau. Dapat juga alhamdulillah. Dah daftar berapa tahun? 2 tahun ke? Saya minta maaf, saya macam sebab sebab saya macam happy. Sorry. Saya minta maaf tau sebab saya macam happy. Saya sorry sangat. Sebab saya tak sangka apa ni dah diluluskan. Jadi awak cakap apa pasal syarikat saya tadi? Macam mana tadi? Sebab minta maaf eh tuan, minta maaf sangat. Tuan ada lagi ke tak tu? Tuan? Macam mana pun, ya. Okey, awak cakap apa tadi pasal syarikat saya?